Jauh no lagi. Tadi pun dekat ofis makan nasi goreng juga. Oh, ada daging eh. Ada daging tak? Bismillahirrahmanirrahim. Nasi goreng kampung. Sekejap je air sikong dulu. Jom kita order air sikong. Dulu lepas ibu hantar. Kakak tu sungguh apa? Kampung. Betul ke kampung tu boleh? Di laut. Nasi ketam. Kalau ibu tak penat lah. Balik pukul? 11:30. Sedap. Nasi goreng ni memang sedap. Nampakkan nasi ni. Kak, dah je.
Hello.